Salah satu helah pro perbankan Islam ni, saya kata mereka beri dalam memahami helah dalam fiqh. Mereka gunakan kisah Nabi Ayub. Hmm. Saya mengatakan ini adalah penyalahgunaan kisah Nabi Ayub. Saya orang awam kalau dengar pun dia akan rasa jengkel. Hmm. Cakap, Sampai begitu sekali sebahagian pakar-pakar syariah ni nak cuba halalkan benda ni. Sampai menggunakan dalil yang tak kena pada tempat dia. Okey, apa kisah Nabi Ayub ni? Kita tahu Nabi Ayub ni adalah, okey, tak banyak orang tahu kisah Nabi Ayub ni. Nabi Ayub ni punya luar biasa. Dia seorang Nabi. Dan dia dulu orang yang kaya. Seorang Nabi yang kaya. Yang disayangi orang. Dia ni orang yang ialah handsome, sehat, berada. Lepas tu diberi wahyu oleh Allah SWT. Sehinggalah terjadi satu musibah daripada Allah SWT. Allah menguji Nabi Ayub. Dia ditimpa dengan sebuah penyakit. Dan penyakit dia ini ada riwayat mengatakan berterusan selama 18 tahun. Dan akibat penyakit ini, dia tak boleh nak campur orang semua orang tinggalkan dia. Semua kawan-kawan dia, bahkan keluarga-keluarga dia pun tinggalkan dia. Dikatakan dia kena sakit kusta ataupun sopak. orang takut berjangkit. Maka yang kekal bersama dengan dia, isteri dia saja, Isteri dia setia. Isteri dia akan kerja. Ha? Isteri dia akan bekerja. Dan hasil kerja tersebut, dia akan guna untuk tampung diri dia dan suami dia. Iaitu Nabi Ayub AS. Nak dijadikan uh, kisah. Tapi kisah ni kisah yang benar. Lah. Mungkin pada ketika itu, isteri Nabi Ayub sudah agak terdesak. Dah tak ada lagi dah simpanan. Maka dia terdesak sehingga dia memotong uh, sebahagian daripada rambut dia dan dijual. Uh, dijual rambut dia. Sebab nak mungkin nak beli makanan dah yang dah tak ada makanan dah kat rumah. Ini sebagai rewayat mengatakan benda itulah kita nak pastikan satu patuh pun tak boleh. Tapi ini ada dalam kita kita tafsir. nak katakan 100% sahih atau tidak. Tapi ini cerita yang diterima oleh para ulama. So, dia jual rambut dia. Maka bila Nabi Ayub tahu benda ni, dia jadi marah. Kan? Mungkin ada yang kata, dia marah. Kenapa dia nak marah, Ustaz? Bagi saya, dia marah sebab itu maruah dia sebagai seorang lelaki. Bila isteri dah sampai terpaksa potong rambut dan jual rambut, itu adalah satu scar kepada jiwa seorang lelaki. Ya. Cuba bayangkan awak seorang lelaki yang dulunya berada, awak menanggung keluarga dengan baik, tapi awak jatuh sakit. Bila awak jatuh sakit pula, isteri awak yang kena bekerja. Lepas tu awak bekerja pun tak cukup. Dia sampai terpaksa. Yalah, kalau dalam kita punya konteks hari ni mungkin uh, terpaksa jual mungkin cincin kahwin. Kan? Uh, apa rasa kita sebagai seorang suami? Jadi sebagai seorang suami dan seorang Nabi, kita kita bukanlah kata kita faham satu satu tapi kita boleh agak lah kenapa Nabi Ayub tu upset, dia marah. Sehingga dia kata, nanti bila aku sihat, aku akan sebat kau seratus kali. Uh, nanti bila aku sihat, aku akan sebat kau seratus kali. Hmm. Subhanallah. Dan ditakdirkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Nabi Ayub sihat. Ha. Saya tak pastilah bila selepas kejadian tersebut dan Nabi Ayub diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Subhanahu Wa Ta'ala mewahyukan kepada Nabi Ayub. Dalam surah Sad ayat 44, wa khuz biyadika ad-dhalsa faribhu wa la tahnif. Allah bagi diskaun. Allah bagi rahmat kepada isteri Nabi Ayub ni sebab takkanlah Allah Subhanahu Wa Taala nak membiarkan seorang wanita yang cukup setia dengan suami dia selama 18 tahun ketika orang lain semua tinggalkan suami dia dia tetap setia takkanlah Allah nak izinkan Nabi Ayub sebab isteri dia 100 kali. Dan saya pun yakin Nabi Ayub pada ketika itu pun mungkin tengah marah dia dia cakap bukanlah mungkin dia nak buat. Tapi sebagai seorang nabi bila you dah sebut sesuatu you kena take yourself to higher standard. You kena tunaikan. Sebab kalau you tak tunai nanti orang akan tuduh nabi pun bohong, nabi pun mungkin janji so dia nak kena judge by a very high standard jadi Allah Subhanahu Wa Taala bagi jalan keluar Allah bagi diskaun kepada isteri Nabi Ayub itu kan so Allah kata apa wahai ayub ambil segenggam rumput rumput ataupun ada sebagai riwayat tu uh, lidi. segenggam so, lidi sebanyak 100 dan pukul isteri tu sekali saja itu pun syarat saja uh, sebab kalau tak tadi dia kata kalau aku sihat nanti aku akan sebat kau 100 kali kan uh, so apa Allah Subhanahu Wa Taala beritahu Nabi Ayub ambil segenggam uh, LED yang mungkin berjumlah 100 sebat sekali saja ataupun pukul sekali saja. Uh, maka itu sebenarnya adalah diskaun sahabat-sahabat. Itu bukan helah, itu diskaun rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sebahagian ganjaran yang diberikan kepada isteri Nabi Ayub. Tapi pro perbankan Islam ni dia ambil dalil ni dan dia kata oh ini helah. Uh, ingat ya, eh, siapa yang suruh buat ni? Allah yang suruh. Allah yang wahyukan kepada Nabi Ayub. Saya nak tanya, ada Allah wahyukan tawaruk munazam kepada uh, propaganda Islam ni? Hmm. Mungkin ada kot-kot yang wali ke kan, mimpi Allah wahyukan kepada mereka, Allah ilhamkan kepada mereka, kasyafkan kepada mereka buat tawaruk munazam. Ini wahyu daripada Allah Subhanahu Taala. Allah yang bagi, Allah yang bagi diskaun. Sanggup guna ayat yang tak ada kena mengena ni untuk menghalalkan satu helah yang cukup buruk, yang cukup menjengkelkan.